vedo chi riesco a chiarirlo. Betul-betul saya betul-betul tak confident lah kalau dengan bell ni kan, dia lengguk sana lengguk sini, risau je rasa. Kalau rantai tu sedap sikit, tak adalah risau sangat. Takut saya pun tak dapat nak elak.
lampu ni kan. Ha, nak kena.
kereta ni. Duduk juga kat situ. Alamak, lori. Lori tu break sebab kereta tu tak ada apa-apa kan. Lori nak potong.